أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شتى الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا فتاح يا علي افتتاح قلوبنا فتوح العارفين وارزقنا فمن النبيين وإلهام الملائكة المقربين اللهم نوّر بكتابك بصورنا واشرح بصدورنا صدورنا واستعمل بي أبداننا وتلق بي ألسنتنا وقوي بي أجناننا واسرع به أفهامنا وقوي بي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم رحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو العقدة من لساني يقوي <applause> قولي <applause> sekali lagi kita memulakan dengan mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengizinkan kita untuk sekali lagi bersama di pagi ini. Yeah. Is it turning right? <coughs> untuk meneruskan uh, oh. perkongsian kita uh, dalam usaha kita untuk mengenal kalimah-kalimah Al-Quran ya. So bila kita kata mengenal kalimah tu kita akan menggabungkan tiga aspek pembelajaran bahasa Al-Quran tu iaitu aspek nahu dia, aspek sorof dia dan aspek tajwid sekali ya. Kita tidak belajar dia secara berasingan ya. Sebab ketiga-tiga ni sebenarnya dia bantu membantu ya. kita uh, mahir ilmu tajwid dia bantu ilmu sorofnya kita mahir ilmu soroh dia akan membantu ilmu uh, nahunya dan nahu juga akan membantu soroh dan tajwid itu yang dipanggilkan simbiotik <coughs> ya. nah, sebab tu kita namakan pembelajaran kita kursus-kursus kita QHS tu S2 stand for simbiotik ya. koranik holistik simbiotik. Nah, kita kita uh, tubuhkan akademi ini uh, dalam perancangan jangka masa panjang kita nak uh, offer ataupun nak tawarkan program ini ke uh, antarabangsa. Ya. Lepas itu kita buat mulanya dalam bahasa Inggeris tapi kita mulakan dengan peserta-peserta uh, di Malaysia ni ya di Malaysia ni ramai di antara kita dia suka bahasa Melayu. Dia kurang sikit bahasa Inggeris Sebab tu kita banyak uh, buat perubahan ya kita permulaan ni kita hmm. ajar dalam bahasa Melayu sebab kita nak bantu rakan-rakan kita di Malaysia dululah ya. Tetapi akhirnya besok kita akan masuk ke antara bangsa dan dia memerlukan uh, apa ni Antara bahasa iaitu bahasa Inggeris ya. Okey, kita teruskan perkongsian kita menyambung pembelajaran kita dalam ayat yang ke-11 kalau saya boleh kongsikan skrin sekarang. Ya, dalam ayat ke-11 kita mengupaskan beberapa kalimah ayat ke-11 surah Al-Baqarah ya. Yaitu <coughs> kita ada uh, kalimah yang kita tengah bincangkan sekarang ni kalimah qalu ya kalimah qalu adalah kalimah yang ke-8 di dalam ayat ini ayat yang qalu so dua hari lepas kita telah uh, bantu tuan-tuan dan puan-puan untuk mendapatkan sebanyak mana maklumat ya tentang kalimah qalu ni ya dan sepatutnya sekarang tuan-tuan dan puan sudah mengenali dia ya dia adalah fi'il madhi maklum wazan Satu Muzakkar ya, majmu ya muzakkar majmu bil fathati bil fathati uh, ya apa bil fathati itu dia punya status dia ya nah, itulah penerangan kepada qalu tu sekarang hari ini kita akan buat pembentukan kalimah saja untuk mengakhiri Uh, perbincangan tentang kalimah volume ya. so untuk uh, uh, membuat pembentukan kalimah tu kita pergi ke uh, keyboard lexilogos.com seperti, seperti biasa Ya, kita pergi ke seorang rakan-rakan lain yang tengah masuk tu nanti Aja Zabidah akan bantu untuk memasukkan ya, mereka ke dalam aa uh, Kelas ini, ya Insyaallah kita terus kepada uh, Lexilogos.com, ya Lexilogos.com ni semalam pun kita telah uh, menunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan macam mana nak menggunakan Lexilogos.com ni dalam menulis kalimah-kalimah yang akan kita uh, Kodkan ke dalam template QHS vocabulary ya. So template-template yang kita dah bagi pada tuan-tuan tu dan tuan-tuan dan puan-puan tu adalah tuan-tuan boleh gunakan. Uh, untuk secara pribadi ya. Jadi setiap orang ada template tu guna pakai dia untuk merekodkan jumlah kalimah-kalimah uh, yang yang tuan-tuan dan puan sudah kenali dan simpan dalam tu dan kira dia punya peratusan dia nanti ya. Dan nah, formula-formula tu telah pun ada di situ ya. Kemungkinan besar kita akan membuat satu lagi workshop 10 hari bulan September hari Ahad pukul 2 tengah petang juga untuk membantu rakan-rakan yang memerlukan bantuan macam mana nak menggunakan template tu dan macam mana nak memasukkan kalimah-kalimah yang tuan-tuan sudah kenal dalam Quran tu ke dalam template tu lepas tu nak mengira dia ya masukkan formula-formula dia dan macam mana nak menggunakan formula-formula yang ada itu ya insyaallah kita akan aturkan ya kalau semuanya uh, berjalan uh, dengan baik kita akan adakan uh, workshop tu 10 September nanti kita akan akan beritahu nanti insyaallah ya okey so sekarang ni kita nak terus kepada qalu jadi tuan-tuan boleh type dari sini qalu ialah bermula dengan qaf lah ya qaf yang baris atas diikuti dengan alif Cuma tuan-tuan dan puan-puan di sini ya, uh, leksilogos.com ni cuma dia tidak ada uh, tanda panjang kepada huruf waw ya. Tanda panjang, mat panjang tu dia tidak ada. Uh, dia hanya ada <coughs> uh, tanda panjang kepada huruf alif saja, ya. Tapi huruf waw dia tak ada. Dalam Quran tu dia ada tanda panjang kepada huruf waw tu kalau kita uh, perlu Uh, memasukkan tanda panjang tu kita kena buat uh, copy and paste ya daripada Quran lain ya yang ada tanda panjangnya tapi untuk hari ini kita tidak perlu menggunakan uh, tanda panjang tu kita akan menaik kalimah Qalu tanpa uh, tanda panjang kepada huruf waw ya jadi qaw lepas tu lam bari depan diikuti dengan waw mad dan akhir sekali alif dia dah ya itulah ija ijaan qalu dan pastikan dua perkara sebelum tuan-tuan buat apa uh, membuat uh, <coughs> pembentukan pertamanya <coughs> uh, pecahkan dia kepada komponen ya komponen nah ini kalau kita nak jauhkan pun boleh komponen kaf waw mim Pau, Wow, non non komponen kalimah ya. Biasakan tuan-tuan praktis menulis jawi dia sekali ya. Kalimah qalu. apa so, apakah kalimah komponen kalimah qalu ni? Ha, kita masukkan iaitu Kol la ya. So, sebab apa kita bila kita pecahkan kepada komponen ni barulah tuan-tuan nampak jelas kenapa kita katakan kalimah ni bil fathati ya sebab asalnya lam tu adalah <tuh> baris atas bukannya baris depan ya bila kita pecahkan kepada komponen barulah kita nampak qala tambah waw aliziadah yang menjadi qalu <tuh> tu ya jadi uh, itulah komponen. Yang komponen ni kalau kita yang ni kita boleh letakkan arrow terbalik ya. Supaya kita men nak menceritakan qalu ni asal dia apa? qala tambah waw alif Ziyadah Ha inilah komponen ada dua komponen. Satu qala dan keduanya ialah uh, waw alif Ziyadah Kemudian uh, kita buat uh, apa? penerangan ya. Penerangan kepada kalimah tu penerangan. Penerangan ada nga. Jadi tuan-tuan kena pergi ke leksi logos yang jauhi. Ya. Sebab Arab ni dia tak dengar Jadi kita pergi ke leksi logos jauhi. Apa tuan-tuan buat? Dekat atas ni, buka satu lagi Chrome tab. Ini, ya, ini tab lain dipanggil. Satu tab untuk WhatsApp, satu tab untuk QuranCorpus.com satu lagi Tab untuk uh, Arabic keyboard. Satu lagi kita buka satu lagi klik saja dekat tanda campur tu, ambil Lexi Logos, ya. Yang kedua ni, lepas tu Lexi Logos yang kedua ni, di sini tuan-tuan pilih uh, tekan dekat arrow ni, drop down arrow dipanggil ya. Bahasa Melayu drop down arrow ni saya pun tak tahulah, ya. Uh, arrow apa, anak panah. Uh, uh, tak tahulah bahasa Inggeris lah, ya. Drop, dia panggil drop down arrow. Dan ya, siapa tahu anak panah apa dia panggil bahasa Melayu eh? Ke bawah. Ha? Anak panah ke bawah. Anak panah ke bawah ya. Ha, okeylah boleh lah agaknya. <laughs> Okey. So kita pilih tekan di situ, lepas tu kita ambil jauhi ya. Ha tuan pilih ini semua bahasa-bahasa yang boleh digunakan untuk leksi logon ni kita ambil jauhi sebab kita nak nak, nak menulis ke menulis ke kalimah apa? penerangan ya. Nak ambil jauhi mana? J lah. sini jawi. Ambil jawi. So sekarang ni dia akan beri kita uh, Leksi Logos dengan ba, apa keyboard yang boleh menulis uh, jawi Melayu. Ya, tulisan jawi. Jadi nak uh, menurut penerangan tu Nga ni ada Nga di sini. ya. Kalau yang Arab tadi dia tak ada Nga. Uh, dia ada Ain dengan Ghoin. Ya. Dia tak dengar. Banyak lagi huruf lain dia tak ada. So Melayu uh, bahasa Melayu ni kira hebat jugalah. ya dari segi abjad ni kita lebih pada uh, bahasa Arab ya yang ada Nga dengan yang tambah ca uh, dengan nya ni uh, bahasa uh, Persian ya bahasa Iran uh, bahasa Iran klasik tu dia ada ga semua ni dekat Arab tak ada ga ya jadi uh, kita lebih sikit pada abjad uh, huruf hijaiyah tu Uh, untuk menulis bahasa Jawi Melayu jadi kita terang, terang penerangan ejaan dia ialah fa Okey bahasa Melayu original sebenarnya kalau fa ya yang ni ya uh, kalau betul-betul nak uh, gunakan fa ya fa uh, fa pi lah apa ya yang ni Arab dia fa f ha, uh, tu beza dia jadi per per kita gunakan ni lah pener Ra, Alif. Penerang, lepas tu Nga dengan Non. Ha, penerangan. Ya. Penerangan kalimah. Kaf, Lam, Mim, Ha. Ini Melayu lah. Kalau Jawi dia, Kaf, Lam, Mi, Ta, Marbutah. Ya, kalau Arab dia. Ha, ya. Penerangan kalimah. So kita ambil ni, kopikan dia. Ya. Kopi bawa ke Lesi Logos Arab tadi masukkan uh, di line kedua ni kita nak membuat uh, topik yang kedua ialah penerangan kalimah uh, tuliskan kalimah tu sebab kalau tidak dia tergantung nanti kita <coughs> ingatkan kalimah yang mana pula ya uh, jadi kita masukkan kalimah yang kita nak buat penerangan tu iaitu qalu tadi ya jadi kita sudah belajar dua hari lepas kita sudah mengenal qalu ni apa dia dia adalah fa'il madhi mim alif ba'd ya yang tidak bertitik madhi ma'lum mim ain lam waw mim ma'lum ya dan uh, jantina dia ialah muzakkar Min, zal kaf muzakkar dia ada dua k dia tashdidkan dia tandakan tashdid dia ya ma muzakkar ha, itu jantina dia iaitu maskulin ya sebab fa'il fa'il dia adalah maskulin <coughs> ha, bilangan fa'il bila kita kata muzakkar tu dengan bilangan tu dia merujukkan kepada komponen yang kedua ni iaitu komponen uh, Fahil fa'il ya komponen fa'il jadi muzakkar Uh, majemuk mim jim mim waw ain ha, uh, mana dia ramai yang membuat per, perlakuan tu adalah ramai uh, yang lelaki ya merujukkan kepada lelaki walaupun macam mana pun uh, bila kita kata muzakkar dia juga applicable ataupun boleh digunakan untuk uh, pelaku yang bercampur bukannya lelaki saja kalau yang fa'in tu ramai, lelaki campur perempuan pun boleh pakai muzakar. Ya, dalam Al-Quran tu, sebenarnya konteks dia lebih kepada yang bercampur, bukannya lelaki saja. Bila kita tengok kalimah-kalimah muzakar tu, dalam konteks Al-Quran, dia lebih banyak kes tu kepada pelaku yang bercampur iaitu lelaki dan perempuan. Ya. Ya ayyuhallazina amanu sebagai contoh amanu ada waw alif ziyadah di hujung tu bukan untuk lelaki saja untuk semua lelaki dan perempuan ya itulah uh, penggunaan waw alif ziyadah uh, ataupun isim domain di dalam kalimat jadi dia adalah fiil madhi maklum majm Ya, lepas tu kalau kita nak masukkan status dia sebab dia tidak ada i'rab. Dia tak macam fi'il mudhari. Dia tidak macam fi'il amar. Dia tak macam fi'il nahi. Yang uh, yang itu semua ada i'rab dia. Jadi fi'il madhi dia tidak ada i'rab, ya. Jadi kita kata dia mabni mim ba non ya bil fathati ya kita gunakan bahasa Arab kalau nak guna bahasa Melayu pun boleh juga ya uh, iaitu dengan ditandakan dengan baris atas ni dia yang maksudkan baris atas tu ya saya erokan tuan faham apa yang dia kata bil fathati tu maknanya original kalimah tu adalah baris atas dia bertukar pada uh, baris depan ni sebab apa sebab dia bergabung dengan waw ni bila ada waw selepas lam tu lam tu kena tukar dia tak boleh lagi mengambil baris atas dia kena tukar pada baris hadapan dalam tulisan ya dalam tulisan saja dia mengambil baris hadapan tetapi baris dia sebenarnya adalah fathah fathah baris atas ya so kita masukkan bil fathati iaitu ba dengan uh, hamzah wasal ya hamzah wasal silap mana hamzah wasal yang ni okey lepas tu lam yang lam tu bersukun uh, fathati fata ha dengan uh, ta marbutah ya bil fathati kalau dia bukannya kalimah al-Quran kita tidak bariskan ya kita tidak bariskan uh, kalau tanda sukun dengan dengan tajdid saja kita tandakan kalau baris kasrah baris fathah baris dhammah tu kita tidak tandakan ya nah, itu cara nak menulis kalimah-kalimah ya, -kalimah Arab yang bukannya di dalam ayat al-Quran ya mabni ma mabni ma, ma tu ba tu kalau tu pun boleh tandakan ya ma mabni jadi itu penerangan dia jadi qalu adalah fa'il madhi maklum muzakkar Majemuk mabni bil fathati kita hmm. boleh masukkan raibun uh, ah okey Kala, itu kalau kita nak ma apa ma -men menambah lagi maklumat tentang uh, fa'il dia tu pelaku dia raibun ya majmū raibun iaitu orang ketiga Ro'in dengan alif okey asingkan Ro'i lepas tu ambil hamzah yang bertapak ya ni ya ra'i lepas tu ba ra'ibun ya yeah. fi'il madhi maklum muzakkar majm' ra'ibun mabni bil fathati itulah penerangan kepada kalimah ya yeah. jadi bila kita uh, Beritahu tahu diri kita kita mengenal jadi tuan-tuan kena uh, boleh menerangkan ya sebagai ini kalau belum lengkap tu maknanya masih lagi kena buat latihanlah eh ya. jadi pertamanya komponen dia boleh buat dan keduanya menerangkan dia ya menerangkan a uh, kalimat tu dan barulah kita yang ketiga kita buat pembentukan kalimat ya ee uh, okey ada di antara tuan-tuan uh, bertanya uh, uh, macam mana nak uh, apa nak menulis jawi ya macam mana nak menulis jawi uh, semalam uh, Dr. Khairi ada ada kongsikan uh, website ya dua-dua uh, uh, boleh pakai saya tunjukkan di sini ya iaitu Uh, tapi dalam ni dia dia uh, dia uh, halus sikit tapi mungkin tuan-tuan boleh nampak lah ya. Ah uh, 221 Satu, uh, yang ni yang common lah ya yang universal yang Google punya iaitu Malay Rumi Jawi converter. Ah uh, ni satu ya. Yang tuan-tuan boleh gunakan untuk check uh, tulisan Jawi dari uh, apa buat tulis rumi dia dan lihat uh, apa tu Uh, conversion dia dalam jawi. Ya. Uh, semalam Dr. Hari, terima kasih kepada Dr. Hari. Saya ingat dia pun ada pagi ni. Tadi ada. Ada, saya pagi? ada, saya ada, saya ada. Ada ya? Ha, ada. Ada, ada. Okey, uh, dia kongsikan kita semalam ni iaitu uh, I Jawi Makmur ni. Ya. Tuan-tuan kalau tekan di sini, dia akan bawa ke Uh, aplikasi jawi dalam talian ya. So ini bagus sebab dia uh, boleh bantu kita. Dia aplikasi jawi dalam talian ini dibangunkan oleh Majlis Agama Islam dan ada resam Melayu Pahang Makmur tu negeri Pahang Darul Makmur lah. Untuk membantu mem mentarbatkan semula tulisan jawi yang telah digunakan sejak sekian lama. Ya. Jadi tuan-tuan boleh gunakan ni lah. Ya. Uh, yang apa Uh, tekan saja klik di sini ni so dia akan ada paparan uh, ni lah ha, ni rumi dia ni jawi dia ya yeah. so apa saja uh, kalimah yang tuan-tuan nak tahu dalam uh, type dia dalam rumi ya yeah. type dia dalam rumi lepas tu dia, dia belah bawah tu dia ada kena tekan button bawah ni ya yeah. iaitu rumi ke jawi ya yeah. so apa tadi penerangan sebagai contoh ya yeah. Uh, penerangan. Pena, make sure tulisan Rumi tu betul ya. Kalau nanti kalau ru, tulisan Rumi tu tak betul dia tak ada tak dapat nak uh, apa nak translatekan dalam Jawi. So penerangan uh, tekan di sini. Ah uh, tu dia penerangan ya. Tapi saya lebih suka menggunakan ada alif selepas ro ya. Uh, yang ni dia penerangan dan ya, saya tak apa habu uh, setuju dengan ni ya saya uh, style saya kalau saya tak berapa yakin ataupun tak tak, tak yakin dengan um, uh, apa ni uh, pendapat tu saya akan ubah ya yang lebih baik ya uh, so saya menggunakan walaupun sekarang ni standard dia penerangan macam ni saya akan tambah alif penerangan ya sebab tu tadi saya tulis Uh, ada alif, tak ada apa orang uh, Dewan Bahasa mungkin kat saya Tapi tak apa, sebab saya ada Ada alasan ya, uh, sebab kita Ilmu tu kita jangan ikut Saja, kita mesti Yakin dengan apa Yang kita lakukan ya uh, Lepas tu, mana tadi kita? Kita dekat <tuh> uh, apa, Arab ya Sini ya Okey, ha, iaitu itu. Ah ha, tadi nampak ya, saya menulis penerangan ada alif ya. Yang itu tak ada alif. Saya tak berapa tuju ya. Saya kalau saya tak tuju saya tak ikut eh. Ya? Ha, saya dan saya ada sebab ya. Jadi kalau tak ada alif dia, dia boleh dibunyikan penerangan pula ya. Nak pastikan ra tu, ra ra dalam uh, Jawi tu bunyi ra letakkan alif dia. Ya. Penerangan kalimah okey doktor Dan sekarang ni kita Maksudlah. nak buat pembentukan pembentukan samalah ya tuan-tuan pergi ke sini tadi a uh, type saja pembentukan pembentukan uh, rumi dia uh, kita test dia lah sama ada 1k ataupun 2 2K. Kalau kalau 2K, dia adalah jawapan dia. Ha, uh, ya, ada 2K. Jadi, pembentukan K yang pertama tu ialah Qaf dan K yang kedua tu ialah Kaf. Jadilah pembentukan. Ya. So, nak copy sini pun boleh. Copy je. Ambil Ctrl C, bawa dekat Arabic tadi, masukkan yang situ, paste lah. Nah pembentukan. Kalimah. Qalu. Doktor, nak sebelum doktor pergi kat situ, saya nak nak minta tolong terangkan semula sekejap yang Uh, fiil madhi maklum muzakkar ni saya faham tapi majmuk ni sebab dia waw alif zaddah ya ah ha, betul okay. uh, dia bermula pada muzakkar ni uh -huh. dia nak menerangkan komponen dia masuk penerangan kepada komponen yang kedua dah okey okey uh, ni tadi ada tertinggal satu apa dia wazan ya wazan, wazan satu wazan satu ya ada tertinggal okey kita bila nerang tu biar dia complete. Lepas tu barulah Muzakar ni jantina kepada waw ziyadah ni. Ha, bilangan dia majmuk mana ramai. Kalau seorang dia tak ada waw ziyadah dia qala saja. Ha. Okey. Jadi raib dan mabni ni dia refer kepada waw ziyadah lah. Uh, mabni tak. Mabni ni refer ma ma pada baris fathah kepada lam tu. Oh. dia memang uh, semua fi'il madi dia original dia urut yang akhir ketiga tu baris atas ja'ala qala fataha kataba semua tu dia baris atas dia tak ambil baris lain ya yang urut ketiga tu oh dia bukan refer kepada domir yang tersembunyi ah uh, tidak dia refer kepada urut terakhir tu Uh, semua uh, bila mabni bil ini untuk uh, dia kesal huh. kalimah kita akan buat penerangan akhir dengan i'rab ya i'rab uh, biasanya kalau kalimah kata nama Erok dia apa Sama ada dia marfok Ataupun mangsok Ataupun majro Kalau kalimah kata kerja Dia boleh jadi marfok Dia boleh jadi uh, mansub boleh jadi majazum ya itu kepada fi'il mudhari uh, ada dia ada airok dia ya tetapi untuk uh, Madi dia tak ada sebab dia ada satu baris saja dia dia tak ada dua tiga baris jadi dia uh, status airok dia diterangkan sebagai mabni bil fathati dia tak ada mansub tak ada majru tak ada majzum Okey. Okey. Tak berapa saya tak masih lagi tak nampak tapi tak apa. Mungkin terus ha, Tak apa ya. Cuma so, nanti kalau kalau ada siapa bertanya apakah uh, a irob kepada qola? So jawab dia mabni bil fathati. Bukannya kadang-kadang kalau tidak ada orang ingatkan dia mansub ya sebab di bari atas. <tik> uh, sebab kalimah mansub ditandakan dengan bari atas. Tapi tidak untuk madhi dia bukannya mansub dia dia memang dibariskan saja tanpa mikrob. Okey. Doktor, hmm. Oh. maksud mabni tu maksudnya pada dalam itu uh, untuk Maldi dia tak boleh ambil baris baris dhammah atau baris kasrah lah dia mesti ya. uh, fathah je. Itu maksud. Bah, dia uh, fathah saja ya. Ha. Dia baris fathah saja. So mabni bil fathati maksudnya hanya boleh mengambil barik atas. Ya. Yeah. Kom doktor, boleh tak saya buat macam ni? Saya kata fa'il madhi mablum wazan satu mabni bil fathati dengan fa'il waw al ziyadah dhamir muttasil muzakkar jamak ghaibun yang marfu kita kita pecahkan dua satu ialah untuk fa'il satu lagi ialah untuk satu untuk fi'il satu untuk fa'il boleh Jadi, boleh juga lah. boleh juga ha, ya kalau nak buat macam tu yes ada dua cara ya ha, yang tu kita boleh buat apa kita asingkan komponen kata kerja dengan fa'il pun boleh ya yeah. So kalau kita nak buat itu kita terangkan dulu komponen kata kerja dia lah qala ni fi'il madhi ma'lum wazan satu ambil yang ni bawa ke depan ya so bil fatati ni bawa ke depan sinilah ha. lepas tu baru masukkan dengan ya dengan fa'il so dengan ambil uh, jawi sini da nga non dengan kopi dia bawa ke tadi masukkan di sini ha, dengan fa'il ya baru kita masukkan fa'il dia ya. fa'il fa'il ha, dalam rumi kita taruhkan nya ya, ya. fa'il ha, dengan fa'il dah sudah eh ha, masukkan nya Fa'innya. Fa Fa'innya kan, ni nya. Ha, ni, masukkan ni, copy situ, bawa ke, dia masukkan situ. Fa'innya, uh, iaitu, uh, Muzakar Majmuk Ra'ibun. Ha, lepas tu, kalau nak masukkan uh, fa'in dia, dia, dia ada airak dia sendiri. Iaitu, marfu. Mim, ra, fa, waw, ain. Ha, ya. Kalau nak masukkan apa? Uh, masukkan yang Y ya dengan Nga. dengan sini tak boleh pinjam. Ada. Ha, ya? Pinjam je sini. Kopi dia bawa ke sini jadi yang. Jadi fa'innya ialah muzakkar uh, Muzakar Majmuk ro'ibun yang marfu. ini ha, bahagian fa'in. Kalau kita nak asingkan mengikut komponen tu ya. Ha di bahagian kata kerja dia iqala tadi ialah fa'il marfi' ma'lum Wazan satu mabni bil fathati dua-dua boleh ya kalau Kita yang nak tanya doktor yang maf'ul tu merujuk kepada yang mana ah wow ada ziyadah yakni fa'il mesti marfu' subjek kepada kata kerja semua mesti marfu tak boleh uh, Erop lain ya okey ah ya so yang ni tadi ialah qala yang yeah? lepas tu fa'ilnya yang ni ialah wa aliziyadah tu okey So, oh dah lebih masa ya sekejap je ya. Uh, tak apa kita habiskan uh, kita buat secara ringkas dulu lepas tu kalau perlu besok kita akan kupaskan semula Pembentukan kalimah tu uh, bukan besok lah hari Senin lah ya tapi sekurang-kurangnya hari ni kita boleh melihatnya secara uh, ringkas dan besok kita hari Senin minggu depan kita akan detailkan dia ya iaitu Uh, mulakan dengan tiga huruf akar. Pembentuk kalimah mesti memulakan tiga huruf akar iaitu Qaf, Waw, Lam. Ya? Ini tiga huruf akar. Kemudian dia membentuk kalimah Qala ni. Ini dia membentuk kata dasar Qala. Ya? So hari ini kita akan terangkan macam mana uh, boleh jadi Qala ataupun kita boleh cari di dalam dalam digital Al-Quran tu ya. Lepas tu dia membentuk kata terbitan dia sama juga pola ya kata dasar dia dengan kata kata terbitan dia sama sebab penulisan kata dasar sama dengan penulisan fa'il madhi maklum wazan satu jadi automatically kata terbitan dia adalah sama ya besok kita akan masukkan acuan hari ini kita tak sempat nak ya nak tunjukkan Uh, acuan dia dan juga uh, penerangan dia secara detail kita akan bantu nanti hari Isnin ya lepas tu barulah dia dibentukkan daripada qola kata terbitan tu membentuk kalimah di dalam al-Quran tu uh, jadi apa kita buat qola ni tambah wa Ziyadah ya ambil yang ni pun tak apa shortcut nak bagi ni ya uh, tambah wa Ziyadah maka jadilah dia qulu ya ambil qulu sini kopi uh, je. Ha itulah macam mana kalimah kolu tu dibentuk daripada tiga huruf akar dia uh, menjadi kata dasar dia, menjadi kata terbitan dalam jenis fa'il madhi maklum wazan satu. Ya, dia ada acuan, besok kita akan uh, kalau acuan tu kita kena letak di sini ya. Sebelum dia tu kita kena masukkan acuan. Nanti bila kita masukkan acuan dia tu ya yeah. lepas tu uh, dia membentuk kata terbitan qola kemudian qola ni kena tambah wa ali ziyadah sebab dalam ayat tu dia qalu bukannya qola jadi tambah wa ali ziyadah jadilah qalu itulah uh, pembentukan ya yeah. kalimah pertama tadi kita buat komponen yang kedua kita buat penerangan dia penerangan ada dua cara dua-dua betul ya yeah. Kalau kita dah mahir, kita buat yang pertama ni. Ya. Kalau kita beginner buat uh, apa yang kat beberapa uh, permulaan kita buat cara yang kedua ya, macam ni ya kita pisahkan uh, buat penerangan mengikut komponen komponen uh, kalimah itu. Ya lepas tu kita buat pembentukan kalimah. Kenapa kita kena buat pembentukan kalimah? Kita kena faham melalui pembentukan kalimah lah kita akan faham uh, pertama kenapa ada alif ya kenapa ada alif dan apa dia alif ini dan lam tu kenapa barik hadapan ya kenapa dia baris hadapan nah, itu akan terjawab apabila kita membuat pembentukan kalimah yang tu kita akan jawab nanti hari Isnin ya kita buat uh, uh, pun, apa ni pembentukannya dengan lebih detail sini kita akan uh, labelkan dia yang ni adalah kata dasar dan kita beri makna dia sekali kemudian kita masukkan acuan dia ya supaya dia menjadi kata terbitan ya kita beri makna pada kata terbitan ni labelkan kata, -kata terbitan kemudian kita tambah walizadah dan kita terjemahkan qalu ni uh, kita itu kita akan buat hari Senin lah ya hari Isnin uh, ialah beberapa bulan 21, 28. 28 hari bulan nanti ya. So yang ni kita boleh simpan dia ya. Boleh simpan. Print screen. Uh, dan sebab kita nak gunakan dia semula hari Isnin ni. Kita simpan dia dalam Word juga ya. Simpan dalam Word sebab kita nak copy dia balik. Kalau tidak kena type balik semua ni. Nah, jadi tuan-tuan, puan simpan dia pergi ke Word. Microsoft Word ya boleh kalau nak buka yang baru pun boleh kosong ataupun uh, macam saya ha. sudah ada uh, template yang saya gunakan sebelum ni dalam desktop ya saya dah desktop tu saya uh, mana dia template dia QHS Academy uh, Word QHS MS Word ni saya dah ada jadi kita simpan dekat situ. Yang banyak sebelum ni pun kita dah simpan ya. Untuk sementara untuk kita guna semula ya. Ha, masukkan je. Di hujung sekali lah. Ha, yang ni ya. So yang ni kita masukkan page dia kat sini. ya. okay ini image kena silap. Kita buat balik. Pergi ke tadi. Kita. Oh tadi tak copy lagi ke? copy ya, copy. Lepas tu paste kan kat sini. Ha, tu dia ya. Jadi maknanya kita dah simpan dia uh, untuk sekiranya kita nak guna pakai hari Isnin ya, yang ni. Kita boleh masuk dan di sini kita akan tambah-tambahkan lagi dengan Lexi Logos tu. Jangan lupa savekan dia ya. Savekan supaya dia tidak hilang. Okey. Uh, cukup untuk pagi ni. Belikanya. doktor boleh tanya Doktor yang untuk fi'il madi semua kira kan ikrab dia selalu bil fathilah gitu. Ya. Yeah. Ha uh, okey, terima kasih. Pasal uh, dia Ya, yeah, yang uh, ya yeah, bil uh, dia dia uh, bari atas saja. So kita gelar dia ialah mabni bil fathati. Bil uh, okay. fathati. oh, fathati. Okay, terima kasih. Doktor. Uh -huh. Doktor nak tanya, huruf akar ni memang dia memang eh uh, waulam waw lam memang tak boleh kita kata qaf alif lam tak boleh ha qaf macam mana kita, kita dapat qaf waw lam tahu tak mencari dia rujuk rujuk dalam korpus kan yang ha, ataupun dalam word file tu quran ha? ni pun boleh ya quran ha. ni tekan je di sini ha di bawah ni qaf waw lam asingkan dia yang tu saja tapi kalau kita sendiri buat maknanya kita macam kalau dalam yang lain-lain kan Kalau yang mudah kita boleh ikutlah Apa yang kita nampak Atau apa macam mana uh, Okay untuk permulaan ni Cari di sini uh, Kita dapat di Kof waw lam ya Lama-lama besok kita bila sudah mahir Kalau kita jumpa uh, kalimah Qaf alif lam macam ni Kita tahulah alif ni adalah uh, Pertukaran daripada waw Maknanya oh. tengok saja uh, Kata dasar macam ni ataupun fi'il madhi di macam ni kita tahu huruf kedua tu huruf illah dan huruf illah tu adalah pertukaran wow. daripada waw sebab a uh, kaedah dia kalau huruf kedua waw illah bila membentuk perkataan dia akan bertukar kepada alif mad ha, tu dia konsisten seluruh al-Quran tu macam tu apa-apa kalimah saja Okay. begitu juga kalau huruf kedua ni ya ya kalau ya dengan waw di tengah ni dia akan bertukar kepada alif dalam membentuk perkataan. Eh uh, doktor. Hai uh, doktor. Ya. Yeah. Saya tanya dan kurungan dekat pola tu kan. Ha. Uh. Kita kita bekos macam tu ataupun kita tulis uh, fa'ala. Ha uh, nanti besok kita masukkan. Ah uh, cuan sini ialah fa'ala lah. Uh, mm. Kalau kita masukkan hari ni pun boleh ya. Hai, uh, ini lah kepada uh, kata terbitan. <tuh> macam mana qola ni ya membentuk qola ni sebenarnya dia menggunakan acuan sebab setiap kata terbitan ni dia ada acuan dia ya so, kalau nak tengok acuan tu kat mana tuan, -tuan pergi dekat template ni lah, ya ha ni dia uh, fa'il madhi maklum ya dia ada tiga acuan fa'il madhi maklum ni ada fa'ala ada fa'ila ada fa'ula ya tetapi untuk Kola uh, tu dia tidak mengambil fa'ilah, tidak mengambil faulah, dia mengambil fa'ilah. Doktor, macam mana kita nak tahu dia uh, masuknya dia uh, apa ada uh, apa yang wajah satu, kedua, ketiga tu uh, untuk nak tahu uh, baris dia tu kan? Kalau macam ada okay. kita dapat. Uh, Kata aku kita dah dapat kan qaf uh, kan qaf uh, waw lam tu kan kita nak letak baris tu yang saya tak faham. So, kita okay, nak rujuk balik tu itu, haa, itu cara cara apa ya cara membentuk kata dasar. Cara membentuk kata dasar tengok kata dasar dia ada tiga wajah. Yang ni ya faala faila dengan faula. Dia sama wajah dia dengan fi'il maklum wazan satu ya. So maknanya kalau qaf waw lam tadi qaf waw lam okey kita clearkan dulu macam mana nak membentuk kata dasar ialah kita gabungkan dia waw ni tukar pada alif ya jadi maknanya qaf ni gabung kepada alif yang ni tukar pada alif dan lepas tu uh, gabung dengan lam tapi alif dengan lam dia tak boleh bergabung dia berasing ya tapi ini dikira sudah bergabung lah ni dan huruf yang kedua tetap baris atas huruf ketiga tetap baris atas ya ini lam ni ada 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 apa ada ada baris jadi ha ini kata dasar dulu ya kata dasar dia ialah qala alif daripada waw ni menjadi alif alif tidak boleh dibariskan jadi qala saja itu kata kata dasar tetapi kalau huruf yang kedua ni bukannya huruf ilah, dia boleh dibariskan. Sebab bukan huruf ilah, dia tidak bertukar. Ya? Sebagai contoh, katakanlah ja'ala. Ya? Katakanlah jim, a'in dan lam. Ha, ini tiga-tiga ni bukan huruf ilah. Ya? Bila kita nak membuat kata dasar, kita gabungkan tiga-tiga ni. Ha, itu cara dia nak membuat kata dasar. Ya? Iaitu yang jin dengan ain ain ni lah gabungkan saja lepas tu letakkan baris jim tetap baris atas lam tetap baris atas dua-dua tu memang tak berubah cuma baris huruf kedua saja ke kemungkinan ya dia baris atas ataupun baris bawah dan baris hadapan ha ya nak tahu dia baris bawah atas bawah depan tu apa kita buat cari dia dalam al-Quran dalam bentuk fi'il madhi. Jadi kalau lah fi'il madhi dia mengambil uh, atas, atas, atas. Mana uh, huruf kedua tu atas lah. Kalau dalam fi'il madhi dia uh, atas, bawah, atas. Jadi kata dasar dia atas, bawah, atas. Contohnya samia. Ya? Sami'ah uh, fi'il madhi maklum untuk uh, dia telah mendengar sami'ah ya. Jadi kata dasar dia sami'ah jugalah. Ha, sami'ah jadi sami'ah. Kalau kalimah tu, baris yang kedua di maldi dia, baris hadapan, raw, contohnya karuma. Karuma dia mengambil acuan yang ni. Ya. PM madi maklum dia uh, adalah apa karuma. Jadi kata dasar dia sama juga. Karuma, Raw, baris depan. Bukannya baris atas. Dia mesti sama. Ya. Ikut dia punya. Acuan, fa'il, madhi, maklum, Wazan itu untuk wazan satu saja ya wazan satu yang ada tiga wajah kalau wazan lain dia tidak ada dia ada satu apa ada satu wajah saja dia wazan lain lebih senanglah wazan kedua dia ha, kena kena pandailah nanti apa kena mahir macam mana nak menggunakan corpus.com tu dan juga tafsir pro tu untuk mencari ha, kata dasar dia doktor nak tanya uh, tiga wazan ni satu A, B dan c ni makna dia berbeza ke atau makna tetap sama? Mana sama tak ada makna beza. Kata... Mana oh. tetap cuma penulisan saja. Hmm. Baris yang kedua dia, dia uh, huruf kedua je akan sama ada dia mengambil baris atas ataupun baris bawah atau baris depan. Mana sama tak? Contohnya fa'ala makna dia lakukan ya. Ini lakukan, ini lakukan, ini lakukan. Ha ya. ya? Doktor, nak tanya doktor, nak ulang lagi kaedah yang mengenai dengan huruf ilah tadi, doktor. Ya. Yeah. Macam mana kalau huruf kaedah dia macam mana huruf kedua? Oh, uh, uh, ni ini puan apa ni? Puan ada masuk kelas apa tak? Masuk kelas uh, penerangan ataupun kelas uh, intensif tak? Masuk doktor, tapi saya tadi macam uh, confused sikit kaedah tu. Nah ya dalam kelas tu banyak kita apa uh, kita detailkan sebab orang uh, ilah ni dia banyak ya banyak kontak alif waw ya tiga tapi dia banyak kontak dia J tapi yang hari ni hari ni kita kongsikan satu je iaitu apa okay. dia tadi apabila kaedah huruf waw yang kedua dia ada waw tiga huruf ya tu. ini huruf okay. akar pertama huruf hmm. akar kedua huruf okay. akar ketiga So sekiranya huruf ilah waw ataupun ya uh, huruf akha yang kedua okey kaedah dia bila membentuk kata dasar dia akan tukar pada alif Oh tukar pada alif okey okey okay. ha, tukar pada alif ha ingat tu yang hari lah ya sebab banyak okay, kaedah ya okey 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 Ha dia, dia bergantung pada kalimah-kalimah so kalimah kadang-kadang uh, huruf ilah tu dia boleh jadi nombor satu boleh jadi nombor dua, boleh jadi nombor tiga. Jadi setiap satu tu dia ada kaedah yang tersendiri. Oh, okay, okay, okay. Ha. Ah. Last doktor nak tanya, yang tadi bifat uh, apa? Uh, Bil Hati. Bil Hati tu, uh, maknanya bilfathati. dia Mabni, ha, okay. Dia merujuk kepada lam baris atas ya. Walaupun tadi ada tiga wazan tu, semuanya lam dia baris atas. Itu yang maksudnya dia Mabni betul dia uh, semua irob bila kita membincang tentang irob kalimah dia merujuk kepada huruf yang ketiga huruf terakhir tu apakah baris dia nah, ya kalau kita tengok contohnya kita tengok dalam template ni ya ha, tengok ya lam adalah huruf yang terakhir ya ha jadi kalau mudhari nampak huruf terakhir lam tu apa baris depan kan Masukkan. jadi kita irob uh, mudhari ni kita panggilkan marfung dia merujukkan hmm. me, me, uh, melihat huruf terakhir saja dia tak tengok yang yang huruf urus sebelumnya uh, tapi, kalau, oh, ta, tapi dalam dalam template ni semua ni guna domir dia wa kan kalau mana nak sebut fa'ala ni kan domir tersembunyi yang saya pernah belajar kaedah dia macam itulah Maknanya domir tersembunyi dalam wazan ni adalah wa jadi kalau misalnya kita ah uh, uh, domer yang lain selain daripada ah uh, ni uh, jadi macam mana? Tu yang saya jadi keliru. Maben kat mana tu? Okey ya. Sekarang ni kita belum lagi kalimah ya. Ini baru acuan saja. Acuan saja, okey. Acuan sebelum membentuk kalimah. So kalau ada fa'il uh, apa dalam dalam kalimah tu bukan dalam acuan ni. Oh, ha, dia ya. nak membentuk ke apa ni kalimah tu dulu, kata terbitan kepada kalimah. Wow. Lepas tu kalimah tu tengok dalam konteks ayat tu, ada adek, ada kafa'il dia tersembunyi atau tidak. Kita akan bincang tu dalam kata terbitan dia panggil Okey. Maknanya Ini dalam, dalam template bukanlah bukan kita bukan kata dalam template, template. ada Ini acuan saja kepada okay, kata terbitan kalimah. Hmm. Okey. Ah, ha, ya. So kalau kalimah tu bila dia uh, uh, dah membentuk kata terbitan uh, hmm. dengan huruf akhir baris uh, depan dan kita barulah berikan uh, irobnya yang marfu. Kalau kata kata terbitan kalimah tu uh, huruf terakhirnya sukun kita kata irobnya yang majzum. Ha uh, yakni bil fathati ya dua-dua fi'il maklum dan kita kata bil fathati dia memang bari atas saja sampai apa wazan pun Bagaimana dia pun tak bari atas ha okey okey insyaallah insyaallah okey Okay, okay. Saudara okay. okay, so Azim untuk hari ini insyaAllah kita akan sambung lagi hari ini kita akan ya bahaskan dengan lebih detail yeah. kalau ada soalan-soalan yang berkaitan tuan-tuan boleh uh, elok dalam kelas ni uh, tuan-tuan ajukan soalan ya, supaya kita uh, jelas ya. Uh, walau macam mana pun saya nak mengingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan kadang-kadang kaedah yang QHS buat ni dia selikit berbeza dengan apa yang tuan-tuan belajar dalam kelas Arab ya. sebab kalau Arab dia fokus kepada uh, language Arab bahasa Arab komunikasi ya sama ada cara pertuturan ataupun penulisan ni. Ya yang sedikit berbeza dengan kaedah kita ni nak memahami al-Quran. Jadi ke kaedah kita buat ni kita akan ubah cara pembelajaran kelas Arab tu supaya uh, kita ketumpu kepada uh, pendekatan yang lebih jelas, yang lebih apa? lebih senang untuk dikenali dan di, uh, diingati apabila kita mengenal kalimah-kalimah alkoan ya so kita akan dapatkan uh, berbeza sikit ya dan ada kalau terdapat perbezaan tu saya akan beritahu yang kenapa kita ubahkan cara tu ya kalau tidak uh, dia banyak-banyak pendekatan uh, bahasa Arab ni dia dia tak obvious ya dia tak nah, tak obvious maknanya uh, dia tersirat so kita nak ubah yang tersirat tu kepada yang tersurat yang Tersurat surat tu kita nampakkan situ ha yang itulah kita Uh, mengenalnya, menggunakan apa yang kita nampak tu sebagai uh, a tanda-tanda kepada maklumat yang kita perlu untuk mengenali kalimah ya kalau benda tu tersirat saja nanti susah juga kita ya kita tak nampak Allahumma bismillahir rahmanir rahim <Sessim> Allahumma rahmna bil qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وَارُزُقَنَا تلاوته أنا الليل وَطَارَفَ النهار وجعله لنا حجة يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم من, من الله